Lagi dahsyat iman orang yang seperti lalang, itu dahsyat juga. Kejap ke kanan, kejap ke kiri. Sebab apa tuan-tuan? Saya malam ini kita bincang pasal iman sebelum habis menutup. Kerana begini, ini sebagai penutup ini ya. Kerana di akhir zaman ini kita berada di satu zaman yang mana zaman inilah, zaman kita inilah akan lahir satu fitnah yang paling dahsyat, yang tidak pernah berlaku sejak Allah wujudkan dunia ini, yang amat dirisaukan, amat ditakuti oleh para rasul, yaitu fitnah yang saya maksudkan adalah datangnya Dajjal laknatullah. Inilah orang yang tidak beriman, orang yang lemah imannya, bila Dajjal besok datang muncul, maka mudahlah dia terpesong, mudahlah dia akan ikut apa yang Dajjal lakukan. Kenapa tuan-tuan? Contoh, dalam satu riwayat mengatakan bahawa ketika Dajjal datang, maka dia akan mengaku sebagai Tuhan. Anna rabbukumul a'lah, akulah Tuhan kamu yang maha tinggi. Kemudian ketika itu orang-orang pun akan beriman kepadanya. Maka siapa yang beriman kepada Dajjal waktu itu, maka dia tidak ada peluang untuk kembali mengucap dua kalimat syahadat, kerana lidahnya telah dikunci oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kita takut. Sebab itu badiru bil a'mal, kata Rasulullah, badiru bil a'mal, banyakkanlah amal sebelum datangnya satu kegelapan, yang mana ketika itu bila kegelapan datang, pagi-pagi orang Islam, petang-petang kafir, petang-petang Islam, pagi-pagi kafir, iaitu sebelum munculnya Dajjal laknatullah akan berlaku, iman orang akan pandai turun pandai naik ketika itu. Dan ketika Dajjal muncul, sebelum Dajjal muncul, kata para ulama, akan berlaku satu peristiwa yang dahsyat di muka bumi ini, yaitu 3 tahun kemarau yang panjang. 3 tahun tuan-tuan kemarau yang panjang disebut dalam hadis. 3 tahun. Tahan ke kita? Di PPR ini mati air sekejap, ya, tidak tahan kita tuan. 3 tahun tidak ada air, kering. Ketika itu muncul Dajjal, menyediakan makanan, menyediakan roti yang banyak, segunung roti, kata ulama dalam berdasarkan hadis, segunung roti disediakan. Maka ibu bapa pun mengarahkan, wahai anak, kau pergilah ke tempat orang itu, mintalah makanan, kita dalam keadaan kelaparan dan kehausan. Maka anaknya pun datang, wahai tuan, saya ingin ambil makanan dari engkau, berilah kami makanan. Boleh, tapi ada syarat, hendaklah kau mengaku bahawa aku Tuhan kamu, akulah Tuhanmu yang maha tinggi. Nah, macam mana tuan-tuan? Tidak ambil lapar, ambil kufur. Inilah kata hadis Nabi, sesungguhnya Dajjal itu sebenarnya bukan Tuhan. Kerana Dajjal buta matanya, sedangkan Allah tidak buta. Dajjal buta mata di sebelah kanan, sedangkan Allah tidak buta. Jadi kalau kita tidak ada iman, habis. Kerana kalau kita belajar sungguh-sungguh pasal ilmu tauhid ini, kita akan belajar pasal jisim, jirim, arad, jismul latif. Kita belajar bahawa Allah itu tidak berjisim, Allah tidak berjisim, Allah tidak berjirim, tidak berarat. Berarat ini berbentuk, tidak di luar, tidak di dalam, tidak di alam dunia ini, bukan di alam gaib. Tidak boleh ditafsirkan dengan akal fikiran, tidak boleh ditafsirkan dengan hati. Itu Allah. Bukan seperti manusia, tidak berjasad, tidak bertulang, tidak berdarah. Tiba-tiba muncul sesosok manusia yang mengaku Tuhan, kemudian dia beriman dengan itu, dengan Dajjal, maka kufurlah dia selama-lamanya. Na'udzubillah min zalik. Ini yang berlaku di akhir zaman, pasti berlaku, kata Rasulullah. Berlakunya Dajjal, lahirnya Dajjal itu adalah di zaman kamu, di zaman umatku, di akhir zaman. Nun di sana, di akhir zaman. Kalau andai kata aku masih hidup, kata Rasulullah, akulah yang akan memerangi Dajjal. Masalah sekarang Rasulullah sudah wafat dan meninggalkan kita sudah lama. Jadi siapa yang rujukan kita? Rujukan kita adalah para ulama. Rujukan kita mengikut akidah ahli sunnah wal jamaah adalah Al-Quran, ya, hadis, ijma' ulama dan qiyas. Inilah rujukan kita tuan-tuan setelah kewafatan Rasulullah. Ini rujukan kita. Sebab itu pentingnya kuliah-kuliah seperti malam ini berterusan adalah yang pertama untuk menambah ilmu. InsyaAllah nanti kita akan buat bacaan kitab, ya. Setiap malam Jumat itu kita akan buka satu kitab, kita habiskan kitab itu supaya kita faham. Malam ini adalah malam muqaddimah. Malam ini adalah muqaddimah sebagai untuk mendorong diri kita supaya kita lebih dekat dengan ilmu, lebih dekat dengan Allah SWT. Sebab ini benar, ini kata ulama, benar-benar akhir zaman. Bukan akhir zaman itu 100 tahun lagi, bukan. Kerana apa? Kerana tanda kiamat kecil yang terakhir sekali adalah
Tanda kiamat kecil yang terakhir sekali adalah datangnya pemimpin yang ditunggu-tunggu, pemimpin Islam yang dikatakan Imam Al-Mahdi. Imam Mahdi ini bukanlah rekaannya, bukan cerita dongeng. Ini adalah termasuk dalam dikategorikan sebagai hadis yang mutawatir maknawi. Mutawatir maknawi ini artinya lebih tinggi daripada sahih. Kedatangan Imam Mahdi ini, dia punya tingkatannya adalah mutawatir maknawi, lebih tinggi daripada hadis sahih, kerana 50 orang sahabat yang meriwayatkan hadis tentang Imam Mahdi. Bila turun Imam Mahdi nanti, maka tanda-tanda kiamat kecil sudah habis dan berakhir, maka akan datang tanda kiamat yang pertama sekali, yang paling besar. Jadi bila kedatangnya, wallahualam, tidak ada siapa yang tahu. Cuma tanda-tanda sudah dekat. Tanda-tanda sudah dekat. Berlakunya peperangan macam-macam di Syria, sudah berlaku peperangan. Gempa bumi yang dahsyat sudah berlaku, ya. Wabak penyakit yang luar biasa yang tidak pernah berlaku dulu hingga segini, iaitu COVID-19 ni, wabak ni pun tanda juga. Tanda juga. Dia akan muncul untuk memimpin. Imam Mahdi akan muncul nanti bila berlaku dunia sudah tidak ada keadilan. Dunia ini tidak ada keadilan. Dunia ini penuh dengan kezaliman, penuh dengan kemusyrikan. Kita nampak disendakan macam aman saja kan? Kita nampak disendakan macam aman, tapi kita tidak lihat. Kalau lihat dunia, berita dunia akan kita nampak nanti betapa dahsyatnya, huru-haranya dunia ini. Di Malaysia memang aman, cuba lihat di luar negeri. Huru-hara dengan tunjuk perasaan, dengan pembunuhan, dengan yang macam-macam. Ini sudah saatnya, tuan-tuan. Wallahu alam, tapi tiada siapa yang tahu bila akan muncul. Cuma yang paling penting bagi kita adalah jaga iman, kawal iman, kuatkan iman, belajar bagaimana tingkatkan iman, itu saja. Ya, belajar bagaimana tingkatkan iman, kuatkan iman, ya, supaya kita tidak mudah tertewas dengan dajjal laknatullah bila dia muncul nanti. Ya, supaya kita termasuk di kalangan umat yang menyokong cucu Rasulullah Imam Mahdi di belakangnya. Walaupun tidak menjadi tentera, tapi menjadi penyokong umat Islam ketika itu. Ini pasti berlaku dan akan berlaku. Dia bukan cerita dongeng, bukan cerita rekaan. InsyaAllah, ya. Saya rasa cukup setakat itu untuk malam ini sebagai mukadimah, ya. Saya pun tak berapa sihat, tekak, agak rasa pedih. Mudah-mudahan nanti akan datang, kita akan susun kuliah-kuliah seterusnya. Sehingga malam ni sebenarnya saya pun tidak sempat membuat teks mutalaah dengan baik, masih dalam keadaan tidak tersusun. Jadi mudah-mudahan apa yang akan saya sampaikan ini dapat memberi manfaat kepada diri saya juga dan kepada tuan-tuan yang hadir pada malam ini. Sungguhnya yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya akhiri, ampunan maaf, wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.